KPM. Kalau baju tu seratus ringgit, okey. Sekarang ada dalam dua puluh ringgit. Boleh ni, boleh beli ni. Tapi hmm, macam mana ni? Cukup tak duit ni agak-agak ni? Assalamualaikum, Nisa. Eh, Waalaikumsalam, Cikgu. Nisa tengah fikir apa tu? Oh, Nisa tengah buat uh, pelan kewangan, Cikgu. Nisa nak beli barang. Okey. Ha, tapi barang tu harga dia seratus ringgit. Nisa ada dalam dua puluh ringgit je. Hai Nisa, hai cikgu. Hai, cikgu. Aida. Nisa, apa ni yang Nisa nak beli? Nisa nak beli baju. Tapi itulah kita ada RM20 je cikgu. Barang ni harga dia RM100. Tapi tak apa sebab hujung bulan ni Nisa dah sasarkan uh, mesti dapat beli baju tu. Okey, bagus Nisa. Kalau macam tu hari ini cikgu berdua akan ya. ajar Nisa kaedah pengurusan kewangan yang efisien. Yeay! Terima kasih, Cikgu. Baiklah, okay. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya, Cikgu. Eh, bersama saya, Cikgu. Saya pun boleh jadi Cikgu juga. Boleh. Bersama saya, Nisa. Dan juga dua orang Cikgu yang akan mengajar kita berkenaan dengan... Uh, topik kita hari ini adalah kewangan. Uh, pelan kewangan, macam mana kita nak merancang kewangan kita. Tapi bagi Nisa, ianya bukan sekadar sesuatu yang... murid-murid uh, di sekolah belajar, tetapi untuk kegunaan harian kita secara... Uh, Baiklah Nisa nak ingatkan supaya kekal menjaga SOP di mana saja anda berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam, menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter dan jangan lupa cuci tangan dengan bersih guna air dan sabun. Baiklah, yang kedua-dua di hadapan Nisa ini adalah dua orang guru kita yang akan sama-sama dengan kita untuk subjek literasi kewangan, pengurusan kewangan siapa mereka. Jom kita tonton profil mereka. semua. Kita persilakan Cikgu Sangkita dari SMK Raja Ali Kuala Lumpur dan juga Cikgu Nur yang merupakan penolong pengarah unit matematik dan matematik tambahan bahagian pembangunan kurikulum KPM. Apa khabar Cikgu-Cikgu? Sehat. Selamat pagi. Saya tak sabar hari ini sebab saya nak belajar macam mana saya nak mengurus kewangan saya supaya hujung bulan saya dapat beli barang apa yang saya nak. Baiklah, tapi sebelum tu apabila kita sudah berada di dalam jarak yang selamat dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita, silakan Cikgu. Jangan lupa untuk simpan pelitup muka masing-masing di tempat ataupun di dalam bekas yang bersih. Contoh ni saya ada bekas plastik ni, kita boleh simpan, cikgu ada bekas yang berzip. Yang penting ianya kekal bersih untuk digunakan kembali dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam. Kalau dah kotor, bawalah mask yang baru, pelituk muka yang baru. Barulah selamat kita nak pakai. Maklumlah kita ni masih lagi uh, dalam uh, orang kata apa? Melawan COVID-19. Jadi jangan leka di mana saja kita berada. Baiklah cikgu Sain kita, mungkin cikgu ya. Sain kita boleh kongsikan dengan kita apa sebenarnya yang kita nak belajar pada hari ini. hari ini kita akan belajar mengenai pengurusan kewangan. Mm -hmm. So and uh, kalau ikutkan pengurusan yeah. kewangan ni adalah topik yang baru. Baru yeah. diperkenalkan ha. di tingkatan 4 uh, menerusi KSSM yang baru. Tapi saya rasa mm -hmm. saya patut beri, uh, beri kepada Cikgu Aida uh, pendapat beliau ya. mengenai pengurusan kewangan ini. Baiklah Cik Marina Silakan. Okey, a uh, kami di BPK adalah uh, apa uh, yang akan yang menghasilkan ya mm -hmm. uh, dalam di SKP kita ni, uh, literasi kewangan ni mm -hmm. kita eksplisitkan dalam topik matematik pengguna. Okay. Jadi pengurusan kewangan ni uh, merupakan uh, bab dalam mm -hmm. tingkatan 4, mm -hmm. merupakan bab terakhir dan ia adalah sangat baik untuk kita dedahkan kepada murid uh, yeah. sejak dari usia yang muda lagi. Ya, bercakap mm -hmm. mengenai usia yang muda saya pasti ini sesuatu perkara yang sangat baik betul. untuk kita tanamkan mengenai pelan kewangan, literasi kewangan terhadap murid-murid kita di sekolah dan bercakap pasal murid-murid di sekolah. Hmm. Saya tidak berseorangan, mestilah yeah, saya betul. nak ajak kawan-kawan saya sama-sama belajar dengan kita pada hari ini bersama dengan penonton di rumah. Jom kita persilakan kawan-kawan dari SMK Raja Ali Kuala Lumpur. Hai. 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 Selamat, pagi. Selamat pagi. Mana suara masing-masing? Diam terus. <laughs> Selamat pagi semua. Kita nak berkenalan dengan kawan-kawan kita. Saya persilakan siapa dulu nak perkenalkan diri? Ilham, silakan. Ilham jangan lupa buka mikrofonnya. Ah, ha, lupa pula. Ah, Baik. Maaf, maaf. Ah, tak apa. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ilham Haris bin Zainuddin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Ali. Baik, terima kasih Ilham. Seterusnya, rakan kita yang bernama Luqman. Sila perkenalkan diri anda. Hai, saya Muhammad Luqman bin Zainuddin dari SMK Raja Ali. Baiklah, seterusnya kita ada Zul Akil. Silakan. Hai, uh, Saya Zuhakil bin Zulkifli dan nah, SMK Raja Ali. Baik, kita ada Irsyadudin. Sila perkenalkan diri anda, Irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irsyadudin bin Irsyadudin. Saya hmm. daripada SMK Raja Ali. Baik, dan tak sekali rakan kita yang bernama Fitriana. Sila perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fitriana Azika binti Fakhrul Anwar. Saya dari SMK Raja Ali. Baik, ini adalah lima rakan-rakan kita yang akan bersama-sama dengan kita sepanjang episod ini dan yang di rumah pun boleh sediakan pen, kertas dan bahan-bahan untuk kita sama-sama ulang kaji topik kata empat matematik pengguna matematik pengguna pengurusan kewangan. Baiklah, kita ada video yang kita nak pertontonkan terlebih dahulu. Jom kita lihat video ini. Apa perancangan jangka masa panjang? Dalam tempoh dua tahun akan datang, saya cadang untuk membeli sebuah rumah terus 2 tingkat. So, apabila saya dah start bekerja, saya bersadar untuk menyimpan rm ringgit untuk bayar deposit rumah tersebut. Saya ingin membeli telefon pintar dalam tempoh dua tahun. Jadi, saya bersadar untuk menyimpan duit sebanyak RM50 sebulan sehingga saya dapat membeli telefon pintar tersebut. Dalam masa lima tahun, saya bersadar untuk masuk ke kolej So, saya bercadang ingin membeli sebuah motosikal. Jadi, saya bercadang untuk menyimpan sebanyak RM100 pada setiap bulan sehingga saya dapat membeli sebuah motosikal. Saya bercadang untuk memasuki kolej lepas Form 5. So, saya survey yang saya perlu bayar yuran pada hari pertama. So, saya bercadang untuk menyimpan RM100 selama sebulan untuk bayaran tersebut. Itu dia pendapat rakan-rakan kita mengenai subjek ini di mana ianya akan membantu mereka mana tahu nanti nak menyambung pelajaran, nak menggunakan uh, uang yang banyak untuk pelbagai perbelanjaan. Jadi ini adalah uh, salah satu cara untuk kita lebih peka bagaimana nak menyusun perbelanjaan kita. Baiklah Cikgu, mungkin Cikgu boleh kongsikan serba sedikit mengenai matlamat ataupun objektif kita pada hari ini. Okey, uh, sebelum kita teruskan dengan matlamat Baik. mungkin Nisa nampak di depan ya. Nisa ni. Uh -huh. Okey, ini merupakan bahan sokongan sebagai ya. panduan kepada guru-guru ya. untuk menjalankan aktiviti PDP di dalam kelas. Baik. Kerana uh, topik ini adalah topik baru pendidikan ya. keuangan dalam KSSM Matematik. Jadi kami menyediakan panduan supaya cikgu ya. lebih mudah. Ya. Jadi untuk matlamat uh, pendidikan keuangan dalam KSSM ini, ya. seperti yang kita boleh lihat di skrin ya. Okey, saya ke belakang sedikit. Ya. Uh, matlamat pendidikan keuangan ini pendidikan keuangan bermatlamat untuk melahirkan murid celik keuangan uh, yang berupaya menguruskan keuangan secara cekap dan bijaksana. Ini adalah ya. sumber daripada BPK 2016. Hmm. Mungkin Nisa kalau nak tahu apa yang dimaksudkan dengan celik keuangan. Ya. Nisa Aa, rasa dia saya apa? rasa celik keuangan ini apabila kita tahu ya. dan kita peka bagaimana untuk mengurus kewangan sendiri. Betul. Betul Secara ringkasnya, uh -huh. dia adalah bagaimana kita nak menghasilkan murid yang berliterasi uh -huh. kewangan. Keuangan. Okay. Jadi, sejurus dengan matlamat pendidikan kewangan ini, uh -huh. uh, inilah objektif pembelajaran kita pada yeah. hari ini di mana kita akan membuat standar kandungan uh, 10.1, ini adalah bab yang ke-10 hmm. di tingkatan 4, perancangan dan pengurusan kewangan. Dan di akhir pembelajaran ini, murid dapat menghuraikan proses pengurusan kewangan yang berkesan membina dan membentang pelan kewangan peribadi untuk mencapai matlamat kewangan jangka pendek dan jangka panjang. Dan seterusnya, menilai keboleh laksanaan pelan kewangan tersebut. Ya, baiklah. Ha. Saya kira rakan-rakan saya yang di studio ini sudah bersedia. Kalau anda sudah bersedia, bagi Nisa double thumbs up. Ya, okay. semua dah bersedia. Yang diharapkan yang di rumah pun juga teruk bersedia. Tetapi sebelum kita meneruskan pelajaran kita, kita akan beritahu seketika. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini. KPM. Didik TV KPM. kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan kita pun tak nak buang masa kita teruskan dengan pembelajaran kita hari ini silakan Cikgu Sangkita dan Cikgu Aida ok terima kasih Cik, uh, Cikgu Nisa lah Cikgu ah, pun cikgu boleh cikgu Nisa. Okay. Uh, kita akan buat aktiviti dan selepas aktiviti kita akan buat uh, latihan okay? Yeah. dan aktiviti ini saya bahagikan kepada dua segmen iaitu segmen yang pertama iaitu menghuraikan proses pengurusan kewangan dan segmen kedua pula adalah konsep smart. anda boleh lihat di depan di depan saya ini ada perkataan smart tersebut. Jadi apakah itu smart? saya akan persilakan cikgu Aida untuk teruskan. Okey, so murid-murid, dalam topik ini apa yang pertama sekali yang kita akan belajar adalah proses pengurusan keuangan. Okey, yang pertama, proses pengurusan keuangan ni dia ada lima langkah. Uh -huh. Okey, Nisa, yang pertama adalah menetapkan matlamat. Macam Nisa tadi nak menetapkan yeah. matlamat, Nisa kata nak beli baju. Okey, uh -huh. di hujung bulan. Okey, itu menetapkan matlamat, a uh, dan Nisa kata berharga RM100. Uh -huh. Okey, yang kedua, menilai kedudukan keuangan. Menilai kedudukan keuangan macam contoh Nisa tadi, Nisa uh -huh. kata sekarang Nisa cuma ada RM20. Ya, yeah, itu yeah. menilai kedudukan uh -huh. keuangan. Yang ketiga, kita mewujudkan pelan keuangan. Bermaksud apa yang kita nak rancang uh -huh. untuk kita mencapai sasaran tu. Yang keempat adalah melaksanakan pelan keuangan. Uh -huh. Contoh macam Nisa rancang tadi, setiap minggu Nisa nak simpan RM20. Yeah. Dan uh -huh. apabila kita melaksanakan kita kena ikut perancangan. Uh -huh. Dan yang terakhir adalah mengkaji semula dan menyemak kemajuan. Contohnya sehingga uh, akhir bulan uh -huh. adakah Nisa telah mencapai sasaran RM100 tersebut. Baik. Okey. Oh. Dan seperti yang cikgu kita tadi cakap di depan kita ni ada perkataan smart. Apabila kita ingin menetapkan matlamat, kita perlu ikut konsep smart. So apa sebenarnya smart ni? Okey, kita ambil daripada perkataan berbahasa Inggeris. Uh -huh. S yang pertama adalah specific. Bermaksud kalau kita nak menetapkan sesuatu matlamat keuang, sesuatu matlamat, dia mesti matlamat keuangan yang khusus. Okey, nak beli baju berharga berapa yang khusus. Okey, yang kedua adalah measurable. Sesuatu matlamat keuangan yang ditetapkan mesti boleh diukur dengan nilai wang. Okey, kita tak boleh kata saya nak beli kasut. Uh -huh. Tapi kita tak ada harga. Uh -huh. Okey, itu adalah yang kedua, eh, measurable. Yang ketiga adalah attainable. Mestilah matlamat itu boleh dicapai. Capai. Tak bolehlah kita berfikirkan bulan dan bintang ya, yang kita betul. tak boleh capai. Uh -huh. Okey, yang keempat adalah realistik, yang mana... Sesuatu matlamat keuangan yang ditetapkan mestilah realistik, uh -huh. Okey, Dan yang keempat, time bound. Apabila kita menetapkan sesuatu matlamat, kita mesti ada tempoh masa untuk dicapai. Uh -huh. Macam Nisa punya sasaran tadi yeah? sangat bagus, yeah. jelas ada harga uh -huh. dan menilai kedudukan keuangan uh -huh. dan uh, berapa tempoh masa. Hujung yeah. bulan Nisa mesti, mesti capai, ya yeah. betul. Okay, okay, cikgu kita. Alright, daripada konsep smart tadi, uh -huh. uh, saya akan memberikan anda dua contoh. Okay? Salah satu contoh ni contoh yang kurang tepat dan satu lagi contoh adalah contoh yang memenuhi matlamat smart itu. Okay, yang kurang tepat ialah saya ingin membeli sesuatu pada masa akan datang sesuatu. Apa itu? Ah ha, boleh jadi, jadi makanan. Yeah, boleh betul. Jadi baju. Betul. Boleh jadi basikal. Betul. Pastu satu lagi ialah masa akan datang. Mm -hmm. Kita tidak tahu apa tempoh-tempoh tersebut. Mm -hmm. ha, jadi kalau ayat yang betul untuk konsep smart, saya ingin membeli kasut sukan yang berharga RM100 dalam tempoh 5 bulan. Ha, jadi anda boleh tengok di spesifik. Kasut sukan harga RM100 dan juga tempoh, tempoh diberi iaitu 5 yeah. bulan. Betul. Tapi Nisa, saya rasa mm -hmm. daripada saya hanya memberi contoh. Mm -hmm. Apa kata kita dengar daripada pelajar kita? Ah. Mestilah kita nak tahu contoh-contoh daripada rakan-rakan kita dari SMK Raja Ali semua dah bersedia ya nak kongsikan contoh masing-masing. Kita nak uh, pilih okay. siapa dulu cikgu? Uh, saya rasa saya nak pilih uh, yang paling cantik di sini. <laughs> ah, <laughs> Fitriana. Saya ke? Ya bukan <laughs> Fitriana. <laughs> Silakan, Fitriana. Contohnya adalah saya ingin membeli sebuah telefon pintar berharga RM1,000 dalam tempoh 12 bulan. Ya, yeah. okey bagus contoh bagus dia. Contohnya, bagus cikgu. contoh dia. Ha -ha. Ha, terima kasih Fitiana. Betul, telefon pintar berharga dan juga tempo, tempo, tempo. yang memang realistik. Mm. Ha, yang dia boleh kumpul duit mm. tu untuk membeli. Yeah. Okey, mungkin satu lagi contoh. Ah, uh, ha? tapi sebelum tu, yeah. cikgu kita, mungkin saya nak terangkan sedikit ya, minta okay, maaf cikgu kita. Ha, uh, tadi murid tadi dia nak beli telefon pintar. Mm. Okey, tapi kita nak menekankan juga keperluan dan kehendak. Yeah. Yeah. Telefon betul. pintar itu keperluan, mm. tetapi betul. jenamanya mm. ataupun Spek spesifikasinya spesifikasi? merupakan kehendak, kehendak kita kita yeah, perlu betul. mengikut keperluan dahulu betul? Okay, uh, betul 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 kita. Kita mm. perlu juga kira dan juga betul Malumlah, di betul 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 kita betul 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 ada yang betul ada yang betul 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 ...berbanding yeah. kehendak. Ah ya, yeah. yeah, betul. Okey, jadi sebelum saya sambung, satu lagi contoh. Jom ah, cikgu, kita... siapa lagi? Ah siapa yang ingin memberi Siapa nak kongsikan, boleh angkat tangan. Tak angkat tangan kita pilih. Ah saya cikgu. Ah silakan. Ah, silakan. Ah ha, okay. contoh saya pula. Hmm. saya okay. ingin membeli sebuah motosikal okay. yang berharga RM7000 dalam tempoh masa 24 bulan. Hmm. Okey bagus. Terima kasih. Bagus. Ya. di atas contohnya. Ah ha, betul. Okey motosikal uh, dia ada tempo dia dan juga harga. harga, ha, harga bagi hmm. motosikal tersebut. Ah ha, okey. Baik. Uh, kita sudah pun dengar daripada rakan kita hmm. okay, beberapa contoh dan juga yang dapat anda lihat di skrin juga. Hmm. Okay, sekarang ialah kita akan masuk latihan. Okey, kita akan buat sedikit latihan berdasarkan konsep SMART tersebut. Yeah. Tapi sebelum tu, seperti biasa saya nak anda semua bersedia dengan sekeping kertas dan juga alat tulis anda dan cikgu akan countdown bagi anda supaya anda semua sudah bersedia. Boleh? Okey, so countdown dia start dari 5 4 3 2 1. Let's go. Okey, jadi latihan yang pertama yang akan kita buat Ah, inilah soalan dia. Okay, mungkin cikgu Aida boleh tolong bacakan, bacakan soalan okay, tersebut. Boleh. Soalan ini kita ambil daripada buku panduan itu Nisa. Mungkin uh -huh. Nisa pun boleh selak dan uh, buat sekali. Yeah. Okay, soalan pertama, Encik Bakar mempunyai impian untuk melanjutkan pelajaran anaknya yang kini berusia 13 tahun ke institusi pengajian tinggi awam selepas tamat persekolahan. Oleh itu, beliau merancang untuk menguruskan pelan keuangan yang mana kos pengajian bagi peringkat diploma adalah sebanyak RM15,000. Pada pendapat anda, apakah strategi pengurusan keuangan yang terbaik buat Encik Bakar agar dapat mengumpul sejumlah wang bagi membiayai pengajian anaknya. Hmm. Kalau kita lihat soalan ini ya, sebenarnya satu pendidikan itu sangat utama. Yang kedua, bapa ini telah merancang okey daripada ya. awal sebab anaknya baru berusia 13 tahun. Hmm. Ha jadi kita beri peluang kepada pelajar kita dalam lebih kurang 2 minit untuk, untuk menjawab cinta. soalan ini. Ah ha. ya. Saya kira mereka telah pun uh, memahami yeah. konsep smart yang kita jelaskan Betul. sebentar tadi. Saya pun nak cubalah. Sekejap mm -mm. uh, saya tengok dulu. Buku kalau uh, buku panduan ini di muka surat berapa cikgu? Oh. Cik? Uh, di cik bahagian pula. yang segmen yang pertama. Segmen yang pertama, ter advance. ter advance. <laughs> <laughs> Terawas okay, pula take. saya. <laughs> Okey, okay. sementara Nisa mencari hmm. latihan tu, Baik. Mungkin kita boleh lihat ya. hmm. Apabila kita uh, memberikan senario ataupun situasi hmm. Tidak semestinya situasi itu mesti sentiasa berarah tinggi yeah. Dalam matematik pengguna pendidikan keuangan ini Apa yang hendak kita tekankan dalam hmm. pendidikan keuangan adalah Murid mesti boleh membuat keputusan keuangan yang bijak hmm. oh Apabila dia goodness. nak membuat keputusan keuangan yang bijak yeah. Dia perlu uh, memahami masalah, hmm. merancang yang paling penting apa Nisa? Yang paling penting... Menaakul. Nisa Menak pernah aku. dengar? Menakul ni... Sekejap, sekejap, sekejap. Ha. Alamak, kena refresh baliklah cik. Okey, menakul ni kalau dalam bahasa Inggeris kita boleh katakan sebagai reasoning reason. ataupun reason, reason out. Oh, baik. Dia hmm. membuat justifikasi, hmm. dia menganalisis hmm. dan akhirnya dia mesti mencapai satu keputusan keuangan yang bijak. Yeah. Itu dia punya keyword. Ya, ya menakul. betul. Nak Pak Mungkin boleh uh, tulis juga menakol apa informasi betul. tambahan kita pada hari ini. Ya, okay, betul. Soalannya tadi ya. yang Cik Bakar tu mm -mm. okey. Jadi kita nak uh, kena nyatakan apa, uh, di bahagian specific, specific, measurable, attainable, realistic dan juga time bound. Time bound. Uh, betul. Sebab specific tu apa apa pernyataan di mana uh, yang menyatakan ini adalah tujuan spesifik uh, untuk pengurusan kewangan tersebut. Kawan-kawan kita fokus masing-masing. yang Di rumah pun boleh turut sama, mencuba. Okey, mungkin kita hmm. boleh mendengar jawapan mereka. Ha, jom ha. kita dengar. Ada yang dah siap? Kalau ada yang siap, boleh kongsikan dengan kami. Ya, ah, silakan Isyad. Yeah. Isyad, silakan. silakan. Uh, Okey, uh -huh. daripada... Kita ambil daripada spesifik dulu. Baik. Encik Bakar ingin melanjutkan pelajaran anaknya di peringkat diploma ke IPTA. Manakala, measurable pula kos yang diperlukan adalah sebanyak RM15,000. Betul. Attainable pula, Encik Bakar perlu menyimpan sebanyak RM250 sebulan selama 5 tahun. Okey, uh, Isyad cikgu ada satu soalan. RM250 ya. itu bagaimana Isyad dapat? Oh, okay. saya RM15,000 bagi dengan RM60. Eh, RM60. Ah, Okey, RM60. 15000 bahagi dengan 60. Eh, 60. Ah, Okey, Irsyad, satu lagi soalan. Ha, satu lagi sebab yeah. saya tak nak bagi Irsyad keluar awal sikit. So yeah. saya nak tanya, 60 tu bagaimana Irsyad dapat? Dapat. Apa yang 60 oh, tu? 60 tu uh -huh. saya dapat daripada 5 tahun tu kan? Dikarak uh -huh. dengan 12 bulan. Uh -huh. Jadilah 60. Pandai uh -huh. oh, oh, Ishad. Lah. Ya. Yeah, Nanti okay. ada kawan-kawan tu tanya apa yang 60 tu? Selama 60 bulan tempoh uh, 5 betul. tahun tersebut. Bagus Ishad. Okay. Tania. Alright. Bagus Ishad. Ah uh, uh, boleh Ishad sambung hmm. dengan realistik dan juga time bound. Hmm. Oh, oh boleh. Ah uh, realistik pula. Encik Bakar perlu menguruskan kewangannya dengan menyimpan RM250 sebulan selama 5 tahun bagi mencapai matlamatnya. Dan akhir sekali time bound dalam tempoh 5 tahun, Encik Bakar perlu mendapatkan RM15000 perbelanjaan pengajian anaknya ketika melanjutkan pelajaran. Uh, ah, betul, bagus, bagus, jawapan. bagus, Bagus Insyaallah. Tanya. sangat jelas. Ah, sangat, sangat jelas. Okey. Mungkin uh, saya nak tambah sedikit juga nisa yeah, dalam silakan. matematik uh, pengguna ini hmm. pendidikan keuangan ini dia di bawah bidang nombor dan operasi. Baik. Jadi operasi yang terlibat dalam pendidikan keuangan ini hmm. dia cuma operasi asas saja. Yeah, cik betul. Kita. Mungkin kalau kita boleh terangkan apa operasi asas matematik? Uh, operasi penambahan, asas, penambahan, penolakan, pendaraban, pembahagian. pembahagian. Ya. Itu sahaja. Iya. Baiklah jadi tak susahlah sebenarnya. Tidak. Baik, betul. Pengguna betul. Mm -hmm. Okey. Yang penting adalah mereka berjaya mendapatkan pengurusan kewangan yang bijak. Keputusan kewangan. Ah, keputusan, kewangan. Ya, ah, keputusan yeah. Kewangan yeah. yang bijak. Okey. Alright. Baik. Uh, boleh kita teruskan pada soalan Jom. yang kedua? Boleh. Boleh. Okey. Oh, maafkan saya. Okey, ni soalan yang kedua. Okey. Mm -hmm. Soalan kedua berbunyi, okay. Datuk dan Nenek Ah Chong berada di Beijing China. Mereka mempelawa cucunya untuk melawat mereka pada cuti sekolah bulan Disember nanti. Ah Chong perlu menyediakan wang untuk membeli tiket penerbangan pergi dan pulang bagi memenuhi pelawaan datuk dan neneknya. Setakat ini, Ah Chong mempunyai RM200 yang diperolehi daripada ampau pada Tahun Baru Cina. Bagaimanakah Ah Chong boleh memperoleh wang yang mencukupi bagi merealisasikan impiannya? Jadi kawan-kawan, boleh nyatakan uh, uh, lima konsep tersebut spesifik, measurable, Betul, attainable, attainable yes. realistic dan juga time, time bound. Boleh tuliskan sekarang kita nak lihat siapa yang boleh kongsikan jawapannya pula selepas ini. Okay. Sebelum mm -hmm. tu, ah sebelum Misa. tu, ah, ya. sebelum tu saya pun teruja nak cakap Betul. sesuatu. Betul, silakan. <laughs> Sebab dia ada sesuatu dengan ah, soalan ini. Ah dia ah. kalau dalam bahasa Inggeris hidden message. Ah yeah, hidden okay. message di sini tapi ah. saya tak nak terang hidden message tu cik grader. Okey, kalau Nisa menghayati setiap baris mm -hmm. uh, dalam situasi tersebut, uh, apa bila kita nak menetapkan ini dia mesti spesifik betul mm -hmm. dan uh, murid ini dia nak terbang ke negara China. Yeah. Okey, tetapi tidak dinyatakan berapa tambang penerbangan. Yeah. Jadi murid ha -ha. tu dia kena bekerja uh, satu step lebih awal Baik. iaitu dengan mm -hmm. meneroka berapakah tiket Okey, yeah. penerbangan yang on kata bersesuaian, bersesuaian dengan bajetnya. Ya. Yeah. Okey. Dan juga bersesuaian dengan destinasinya. Betul yeah. ni. Kalau mahal sangat, betul ke harga tu sesuai dengan yeah. nak pergi ke terbang ke Beijing? Okey, sementara kawan-kawan kita beri jawapan masing-masing, mm -hmm. kita akan beri seketika yang di rumah boleh terus sambung menjawab soalan dan sama-sama kita lihat jawapannya selepas ini. Jangan ke mana-mana, kita jumpa lagi. KPM. kita tadi ada tinggalkan anda semua dengan soalan dan kita telah beri masa kepada anda di rumah dan juga rakan-rakan di sini untuk menjawab soalan dengan baik tetapi kan saya ada sesuatu persoalan lah Cikgu Aida, Cikgu ya, kita sebabnya ya. soalan ini tidak menyatakan seperti Cikgu kita sebut tadi tidak menyatakan berapa harga tiket penerbangan Betul. dan mengikut pengalaman saya, tiket penerbangan ini ada ah, yang mahal, nak selesa, ada yang murah dan berpatutan Betul. itu dah... Pada keperluan ataupun kehendak Cikgu Aida kan? Betul. Mm -hmm. Jadi apabila kita hendak membuat sesuatu keputusan yeah. keuangan, kita mesti ada justifikasi. Mm -hmm. Bermaksud kalau kita mempunyai kedudukan keuangan yang stabil, Baik. kita mungkin boleh pergi kepada tiket penerbangan yang lebih tinggi. Yeah. Tetapi kenapa mungkin dia menyediakan sekali dengan pakej makanan. Mm -hmm. Dan kita kena membanding meja lah. yeah. kalau mungkin tiket penerbangan tu murah. Tetapi yeah. apabila kita nak menambah yeah. um, pakej makanan, kita mm -hmm. kena bayar lebih. Yeah. Jadi murid macam berbalik kepada penakulan tadi murid kena menyiasat meneroka ataupun dan akhirnya dia kena menakul apa keputusan keuangan yang terbaik dan bijak yang dia perlu buat. Ya baiklah terima kasih cikgu Aida. Saya kira rakan-rakan kita dari SMK Raja Ali sudah pun bersedia dengan jawapan masing-masing tapi kan cikgu kita kita nak ajak siapa ni nak kongsikan jawapan hmm. beliau. Saya saya le lebih suka dari hmm. sini saya yeah. nampak yang background warna hijau baju warna hijau. Siapa ya, tu? Ha. <laughs> Abang warna hijau Silakanlah. la kan. Jadi, uh, Zul, Zul. kongsikan selaskan okay. jawapan Ternuskan. anda. Ah, uh, Ah, right. uh, bagi spesifik S, mm -hmm. uh, acung ini melawat datuk dan nenek ini di Beijing, China. Baik. Okey. Okey. Jadi, okay. ah okay, uh, bagi measurable pula, tiket penerbangan pergi dan balik ke China adalah RM2000. Okey. Azul uh, sebab di sini cikgu tak nampak RM2000 tersebut uh -huh. bagaimana Zul mendapat harga RM2000 tersebut okey uh, setelah buat uh, perbandingan uh -huh. saya dapati tiket RM2000 ni adalah daripada syarikat penerbangan yang menawarkan semua jenis perkhidmatan iaitu okay. insurans 10, uh, bagasi 10, makan minum uh, dan lain-lain lagi yeah. dan ia yang paling berbaloi Okay, berbaloi hmm. dengan uh, keperluan dan kemudahan yang diberikan. Betul. Baik, baik. Okey. Okay. Seterusnya? Okay. Alright, seterusnya okay. attainable. Attainable. Okey, attainable pula. Acong perlu menyimpan RM225 sebulan hmm. selama okay. 8 bulan dan ditambah dengan wang yang diperolehinya semasa perayaan lalu ataupun warisan hmm. okay, ini. Okey ni. Okey, alright. Hai Turi. Okey, RM225 mm -hmm. diperolehi yeah. daripada duit angpau. Mm -hmm. ha, lepas itu uh, di, uh, Zul juga ada membuat sedikit pengiraan. Mm -hmm. ha, Okey Zul, mm -hmm. boleh tak terangkan secara ringkas mm -hmm. apakah pengiraan tersebut? Oh ya, ah 225 ah uh, bila darab 8 kita akan dapat jumlah jumlah mm -hmm. yang kurang daripada 2000. Jadi yeah. kita perlu okay. tambah dengan wang simpanan yang dia dapat iaitu 200. Jadi okay. dia akan mencukupkan 2000 ringgit. 2000 ringgit. Ah. Okay. Kalau Baik. kita lihat memang betul seperti betul. apa yang Cikgu Aida beritahu tadi, betul. ini melibatkan operasi asas matematik. Yeah. Ah, tidak rumit. Yeah. Tambah tolak, darab, darab bagi. Darab bagi. Nah, betul. itu sahaja. <laughs> Okey, Azul uh, boleh tak Azul uh, uh, continue dengan realistik dan juga time bound? Okey, uh, bagi realistik pula, Ah Chong perlu meningkatkan tahap kewangannya dalam tempoh 8 bulan agar dapat menyimpan sebanyak RM225 setiap bulan. Okey, okay. alright. Time bound? Yang terakhir, time bound pada bulan Disember, Ah Chong perlu memperolehi RM2,000 bagi membolehkan bagi membolehkan diri beliau melawat datuk dan neneknya di Beijing, China. Okey, okay. alright. Dan uh, ini juga adalah untuk pelajar yang di luar sana. Okay, ini adalah contoh jawapan sahaja. Betul. Uh, ada pelbagai jenis jawapan. Betul itu adalah betul? berdasarkan apa anda punya research. Uh, research hmm. anda uh, tiket penerbangan, harga hmm. tiket penerbangan, justifikasi anda, yeah, keperluan, betul. kehendak. Yeah. Tapi yang penting, keputusan kewangan yang bijak. Yang bijak. Ah, ya. Itu, itu apa kata kunci kita ni sama hmm. membuat keputusan kewangan, kewangan yang, yang bijak. bijak. Cikgu kita ada sebut jawapan mungkin berbeza. Contoh macam betul. Nisa mungkin Kedekutlah, tak naklah belanja RM2,000 untuk tiga penerbangan. Kita research, mungkin dapat yang lebih murah. Mungkin okay. dapat yang RM1,500. Tetapi hmm. mungkin ada kekurangan daripada segi kemudahan yang disediakan. Tetapi uh, cukup untuk kita. Contoh, yeah, tak betul. perlu makan, tak apa. Saya tidur sajalah. Sebab oh, itu penerbangan. Yeah, ha, yeah. Jadi, kena ada keputusan kewangan yang, yang bijak. Betul, Nisa. Baiklah, jom cikgu kita teruskan. Okey, okay. kita teruskan. Okey, ini pula ialah soalan yang ketiga. Okey, soalannya adalah Ahmad telah terpilih mewakili sekolahnya dalam perlawanan bola sepak yang akan diadakan pada bulan Julai nanti. Okey, kasut bola yang dimiliki oleh Ahmad telah lusuh dan perlu diganti dengan yang baru. Dia mempunyai masa selama empat bulan untuk memiliki kasut tersebut. Harga sepasang kasut bola yang bagus di pasaran adalah dalam lingkungan RM150. Bagaimanakah Ahmad dapat mengumpul wang bagi mencapai matlamat tersebut? dalam masa yang ditetapkan. Baiklah, cikgu kita, saya perasan soalan ni dia dah ada banyak ataupun mungkin semua informasi yang yeah. diperlukan Betul dalam tuh. konsep smart kita mm -hmm. ni. Jadi, ini adalah mata pelajaran ataupun sesuatu yang mudah untuk kita ikuti uh, dan senang untuk kita faham bagaimana ia dilaksanakan. Betul Jadi, kawan-kawan kita bersedia dengan jawapan masing-masing. Siapa agaknya rakan kita yang akan berkongsi jawapan uh, beliau pula? untuk soalan yang ketiga ini, untuk senarion yang telah diberikan sebentar tadi. Mungkin Nisa okay. akan cuba jawab bahagian spesifik saja. Ha, boleh, okay. je? Ah, ya, boleh, boleh, boleh. Ah, boleh. Ah, bahagian be measurable, be bersih, attainable, be realistik be dan time bomb tu saya perlukan seorang rakan untuk bantu. Okay. okay. Saya rasa, okeylah, saya bagi dulu lah spesifiknya uh, Ahmad uh, terpilih dalam mewakili sekolahnya dan perlu membeli kasut uh, sukan yang baru. Kasut bola yang baru ha, pada bulan Julai. Apa perlawanan bola tersebut? Ahmad ha, telah okay. terpilih di dalam perlawanan bola pada bulan hmm. Julai uh, untuk mewakili sekolahnya dan perlu membeli kasut bola yang baru. Okay. maknanya pada bulan Julai itu dia dah perlu beli yang baru. Uh. Jadi kita perlukan rakan-rakan hmm. saya, bantu saya untuk bahagian measurement Uh, measurable. Attain, measurable. Uh, measurable. Measurable. Ha, measurable. Measurable. Boleh. <laughs> measurable. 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 jawapan Measurable. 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 Silakan. Ah, uh, dapat spesifik saya, hmm. uh, Ahmad ingin membeli sepasang kasut bola untuk perlawanan yang akan datang. Baik. Ah. Okey, lebih kurang mungkin ayat bisa panjang ya, sikit ya, betul. betul. Uh, uh. Okey. Okay. Seterusnya? Baik. Untuk measurable pula? Untuk measurable pula. Harga bagi sepasang kasut bola yang bagus adalah 150 ringgit. Baik. Oh, Okey. Okay. Bagus. Okey, attainable ayat nama nombor Ahmad perlu menyimpan sebanyak RM37.50 sebulan selama 4 bulan. Okey okay. dan seperti biasa secara ringkas apakah hmm. pengiraannya? Oh, okay. Ataupun ah, begini Lokman. Ke... Ah ha, boleh ke Lokman tunjukkan? Ha, kalau Saya kalau nak ada... tengok juga tulisan Lokman. Ah. Oh. ada tulis ke? <laughs> ha ini nampak tak? Ah ha, kita nampaklah. Wah. Wow. Bolehlah. Ah, ha, ke, okay, nampak. Ke kanan sikit. Okey, kita nampak ha, tu bahagi RM150, bahagi RM4, yeah. sama dengan RM37.50 yeah. ha, okay, ha, okay. so, uh, ya? Ya, betul. Okey, terima kasih. Okey, alright. So, realistik dengan time Ya, Untuk realistik, Ahmad perlu meningkatkan tahap kewangan sebanyak RM ni. RM37.50 sebulan okay. agar dapat membeli sepasang kasut bola dalam masa 4 bulan. Okey. Okay. 4 bulan ya. Uh. Ah. 4 uh. bulan. Okey. Oh, Alright. Baik. Terima kasih atas jawapannya. Tanya Lukman. Nisa, Nisa hmm. rasa jawapan ni uh, dia tetap tak? Adakah dia hanya satu jawapan saja? Hmm. Nisa rasa lah pada pandangan saya. Saya rasa mesti uh, ada jawapan yang lain yeah. bergantung kepada contoh. Kalau tiba-tiba Ahmad nak beli kasut yang lebih bagus, mungkin harga dia naik. Yeah. Uh, okay. Jadi uh, target ataupun uh, kemampuan kewangannya perlu ditingkatkan lebih lagi daripada apa yang telah betul. dikira sebentar yeah. tadi. Betul, ha. betul, Nisa. Jawapan yang tepat sebab kita kata dalam dalam lingkungan ataupun dalam anggaran. Yeah. Yeah. Betul, Nisa. Hmm. Mungkin pergi kedai tiba-tiba Rupanya 150 tu harga sil. Masa nak beli bulan, lepas 4 bulan dah tak ada sim. Mungkin harga dia jadi harga asal. Jadi yeah, dia akan ada betul. perubahan Encik Goyang. Betul. Ah, betul. Ah, ya. Saya pun dah faham. Baiklah. Harapkan okay. di rumah pun terus sama memahami apa kita pelajari setakat ini. Baiklah ya, Cik. Betul. Jom kita teruskan. Okey, jadi kita teruskan kepada soalan nombor 4. Yeah. Okey, soalan ini berbunyi seperti berikut. Okay. sekolah anda telah memperoleh sumbangan dana sebanyak RM1200 daripada sebuah syarikat telekomunikasi bagi membina sebuah taman mini dalam kawasan sekolah. Kelas anda perlu menyediakan reka bentuk taman serta memilih pokok yang akan ditanam di taman mini tersebut. Projek ini perlu disiapkan dalam tempoh tiga bulan. Bagaimanakah kelas anda dapat mereka bentuk taman mini yang menarik dengan kos yang bersesuaian? Okey, nampaknya soalan ini pun boleh kata tricky juga senario sinarionya sedikit berbeza betul. di mana dia tanya kita macam mana kita nak reka bentuk taman mini yang menarik dengan kos yang telah diberikan yeah, kepada betul. pihak sekolah. Jadi kawan-kawan boleh ya, boleh jawab yang ini. Oh tengok muka masing-masing senyum je semua. Ada nur je masing-masing. Saya pasti mereka boleh jawab yang di rumah pun boleh terus sama mencuba. Saya pun macam nak cuba tapi takut-takut pula dia jawab salah macam mana. Kalau salah tak mengapa. Kalau di sekolah kan yeah, kalau kita ada betul. buat kesalahan jangan malu untuk bertanya dengan guru, betul. untuk belajar dengan kawan-kawan. Semua akan cuba sama-sama membantu. Maklumlah namanya pun sekolah, yeah, betul. kan. Yang penting kena ha? berani. Kena, yeah, kena berani, berani bertanya supaya yeah. kita dapat betul. belajar perkara yang betul. Sementara kawan-kawan kita menyediakan jawapan masih masing-masing yang di rumah pun. Sediakan jawapan anda. Kita akan beritahu seketika. Jangan ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini. KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Teras di TV KPM. Maaf, tadi Nisa ada buat lawak sikit dengan cikgu. Tiba-tiba kan? dah -tiba, oh, on. Takut kita. Lepas kita kembali bersiaran dengan rakan-rakan di SMK Rajali dan juga cikgu kita dan juga cikgu Noraida. Kita oh, tadi ada tinggalkan uh, kalian semua dengan satu soalan dan jom kita nak pergi kepada uh, jawapan kita. Silakan. Okey, baik. Uh, bagi soalan tadi, soalan nombor 4, mm -hmm. okay, cikgu rasanya tidak mahu membincangkan jawapannya baik. Tetapi ha. cadangan jawapan tersebut boleh didapati dalam buku panduannya. Yeah. Ah, buku yang panduan pengurus satu kan? Ah yang Nisa pegang ini. Dan buku ini untuk pengetahuan Nisa yeah. boleh dimuat turun da uh, dalam bentuk PDF baik. di oh. laman sesawang. ...BPK, bahagian hmm. pembangunan kurikulum. kurikulum. Baiklah. Okey, okay, jom Cikgu kita teruskan. Okay, teruskan. Baik. Jadi, uh, ini adalah slot yang seterusnya... Hmm. ...yang akan okay. diteruskan oleh Cikgu Aida. Silakan, Cikgu. Okey, uh, Nisa untuk pengetahuan Nisa dan rakan-rakan... Hmm. ...ataupun ibu bapa di rumah. Okey, bagi topik ini, kita uh, me, orang kata menggalakkan... ya ...untuk murid-murid hmm. belajar melalui pembelajaran... ...berasaskan projek dan juga pembelajaran berasaskan masalah. Hmm. Okey, mungkin Nisa pernah dengar PBL. Uh, Okey, Cuma, hmm. apakah perbezaan di antara pembelajaran berasaskan projek dan juga pembelajaran berasaskan masalah? Hmm. Dia hampir sama. kedua-duanya adalah pendekatan inquiry. Hmm. Okey, yang mana murid kena menyiasat, meneroka, menganalisis dan membuat uh, satu keputusan untuk menyelesaikan masalah. Baik. Tetapi pembelajaran berasaskan projek ini dia hmm. mengambil tempoh masa yang agak lama sedikit hmm. berbanding dengan pembelajaran berasaskan masalah tetapi ia mesti daripada suatu isu Betul. ataupun masalah right? uh, dunia sebenar. Yeah. Okey. Uh, dan okey. Alright, ni Okey, yang ini dalam buku kita pelan keuangan peribadi. Okey, kita nak mendidik murid bagaimana untuk merancang pelan keuangan peribadi. Ada dua tempoh masa. Yang hmm. pertama adalah jangka pendek satu bulan hingga dua belas bulan, Baik. dan satu lagi jangka panjang satu tahun ke atas. Okey, sebenarnya dalam konteks dunia sebenar, hmm. jangka pendek dan jangka panjang ini dia uh, fleksibel hmm. ataupun kita panggil subjektif hmm. bergantung kepada keperluan. Tetapi untuk murid tiga empat... kita menyarankan bahawa jangka pendek adalah satu bulan hingga dua belas bulan, Baik. dan jangka hmm. panjang satu tahun ke atas. Okey, hmm. apa yang kita nak dalam jangka pendek ini adalah Minta murid merancang dan membentangkan pelan keuangan yang terperinci uh -huh. mengikut matlamat keuangan yang ingin dicapai berdasarkan konsep SMART. Okay? Murid perlu menilai keboleh laksanaan pelan keuangan tersebut. Okay, sama seperti jangka pendek, jangka panjang pula, apa yang membezakan dengan jangka pendek ini, murid tidak perlu, kalau baca di bawah eh, ya. Okay, di sini perlu. tidak mm -hmm. perlu menilai kebolehlaksanaan. Mm -hmm. Apa yang dimaksudkan dengan menilai kebolehlaksanaan? Yeah. Macam Nisa tadi mm -hmm. uh, nak beli yang RM100, menilai kedudukan kewangan RM20, mm -hmm. lepas tu bagaimana nak mencapai RM80. Mm -hmm. Okey, di akhirnya Nisa kena menilai adakah mm -hmm. pelan perancangan Nisa itu tercapai. Yeah. Okey, apabila dia mempunyai jangka panjang, kita tidak uh, meminta murid untuk mm -hmm. menilai sebab satu tahun murid dah Naik ke tingkatan lima. Ya, betul Cikgu. Ya, jadi kita hanya bagi jangka pendek sahaja. Baik, okey. Sebenarnya saya pun ingin tanya, menilai keboleh laksanaan itu apa? Cikgu Aida dah jawab oh, soalan okay. tersebut. Ha. Sesuatu yang kita, bila kita rancang tu maknanya kita tahu kita boleh capai. Ha. Kita betul. boleh laksanakan, kita ya. mampu. Uh, contohnya Nisa nak simpan RM20 satu minggu, hmm. mampu ke Nisa simpan RM20 satu ya. minggu? Ha. Apa Macam jadi contoh. kalau Nisa tak berjaya menyimpan? Itulah kita menilai. Ya. Jadi ha. apa... Tujuannya kita menilai supaya kita boleh membuat penambah baikan. Baikan. Ya. ya. Okay. Jadi diharapkan apa yang kita belajar setakat ini, orang kata apa kita dapat mengikuti dengan baik dan menggunakan di dalam kehidupan seharian kita. Betul, okay. So. Okay. betul, betul. Ha, jadi. Sejajar dengan konsep pembelajaran berasaskan projek, mm -hmm. kita perlu mulakan dengan sesuatu uh, isu. Okay, mm -hmm. jadi ini adalah cadangan yang boleh guru jalankan di sekolah. Yeah, okay, contohnya, okay, kalau kita baca ayat ni, uh, semua murid mempunyai impian untuk memiliki barang keperluan mengikut kehendak masing-masing. Yeah. Kebanyakan murid mendapat wang saku daripada ibu bapa atau penjaga mm -hmm. itu memang kebiasaanlah kan. Mm -hmm. okay, walau bagaimanapun, terdapat segelintir murid yang tidak langsung memperolehi wang saku namun mendapat bantuan daripada kerajaan atau badan bukan kerajaan. Ya. Okay, tahap kesedaran dan kefahaman berkaitan pengurusan kewangan dalam kalangan murid yang masih rendah menyebabkan murid sukar merancang hmm. dan menguruskan kewangan secara bijaksana. Betul. Ha, jadi Betul. ini isu, ini isu hmm. yang hmm. sedang berlaku pada masa sekarang ya. dan juga kalau kita tidak dapat Uh, menyelesaikan isu ini hmm. uh, pada alam sekarang, alam persekolahan sekarang nanti dia akan menjadi susah bila betul. mereka dewasa, betul. mereka dah mula bekerja, yeah. uh, keputusan kewangan yang bijak betul. Uh, tidak dapat yeah. diambil. Yeah. Uh, betul. Okey, But... jadi uh, berdasarkan isu tersebut, okay, sekarang kita akan buat projek. Okay, projek hmm. dia tujuannya adalah. Ke, uh, mendidik murid agar dapat menetapkan matlamat kewangan yang hendak dicapai betul. jangka pendek ataupun jangka panjang. panjang. Okey, tadi saya rasa Cikgu Aida dah beritahu mm -hmm. apa perbezaan jangka pendek dan juga jangka panjang, betul? Yeah, betul. Okey, dan melaksanakan perancangan secara pengurusan kewangan berdasarkan konsep SMART. Mm -hmm. uh, melalui kerja projek ini, murid memperoleh pengetahuan dan kemahiran pengurusan kewangan mm -hmm. yang bijak, mm -hmm. yang baik. Okey, yeah. yang baik serta berjaya. Mm -hmm. Okey, now Uh, cik, uh, anda boleh pilih tajuk yang bersesuaian yeah. okay? dan tempoh yang diberikan cadangannya adalah satu bulan. Ah yeah. uh, satu bulan untuk mencapai matlamat kewangan tersebut. Mm -hmm. Okay, uh, Nisa cikgu Aida sebenarnya saya telah pun menjalankan aktiviti mm -hmm. ini yeah. di sekolah. Okay, uh -huh. Namun ada sedikit kekangan. Yeah. Uh, tapi saya rasa lebih baik kita dengar dari pelajar tersebut. Jo, Apa kekangan tersebut? Apa Jadi, kekangan tersebut uh, siapa nak siapa kongsikan? yang nak kongsi? pengalaman menjalankan projek ni. Ah, uh, saya oh, silakan, okay. silakan Ilham. Saya saya. Ha. Ah, uh, okey. Ah, uh, jadi sepanjang melakukan ah uh, ini... ni, uh -huh. matlamat saya adalah untuk membeli sepasang uh, membeli sepasang kasut Baik. yang berharga RM150. RM150, uh -huh. okey. Kasut itu uh, akan digunakan semasa jambori pengakap. Okey. Okay. Selain itu, target saya adalah untuk membeli kasut itu dalam tempoh tiga bulan mm -hmm. iaitu RM50 uh, sebulan. Ringgit. Uh, okay. Jadi apabila saya menilai kedudukan kewangan saya, okay. saya mendapati duit perbelanjaan ke sekolah saya RM50 uh, seminggu. Jadi daripada duit tersebut, saya perlu menimpan sekurang-kurangnya RM20 okay. uh, seminggu untuk mencapai target RM50 sebulan ia yeah. uh, namun tetapi disebabkan uh, pandemik musim pandemik covid uh, yang uh, apa ni yang melanda. yang melanda datang pada tahun lepas baik uh, <laughs> so, saya tidak dapat melaksanakan hmm. plan ini wala bagaimanapun uh, uh, pada raya tahun lepas Perayaan tahun lepas saya telah mendapat duit raya dan menyimpan RM50 daripada hmm. duit tersebut sekarang target saya adalah untuk mendapat RM100 100. dalam masa 3 bulan Oh. Okay. Ah. Jadi kita boleh lihat mm -hmm. apa target dia, apa masalah yang dihadapi, mm -hmm. uh, all this real time, real time mm -hmm. masalah yang dihadapi, dia bagus dia simpan duit raya dia sebab dia nak capai target tersebut. Ah, yeah. uh, lepas itu kita menilai, ke, Betul. menilai, menilai keboleh, keboleh laksanaan. Laksanaan. Uh, pelan kewangan mm -hmm. tersebut. Macam uh. tadi murid tadi dia dah menilai keboleh pelaksanaan mm -hmm. dan dia tidak berjaya sebenarnya. Mm -hmm. Tapi mungkin cikgu nak uh, kongsikan satu tips ya kepada murid-murid, apabila kita dapat wang perbelanjaan atau kita panggil wang saku daripada ibu bapa, contohnya RM5 satu hari, 10% daripada wang itu kita asingkan dulu sebagai simpanan. Yeah. Contoh, RM5 Nisa, kalau 10% berapa Nisa? RM50 saja. Betul betul. Hmm. Yeah. Okay. betul, betul. Jadi uh, RM50 setiap hari, sekurang-kurangnya seminggu kita akan memperolehi RM2.50. Ya, betul. ingat pesanan itu ya, 10, <laughs> 10%, disimpan untuk simpanan anda. Yeah. Bila anda bekerja pun sama. Betul. Nisa. Okay. Baiklah, okay bosan kita ni cikgu Aida yeah, namanya yeah. masa ni cemburu betul dengan okay. kita Mungkin Inilah masanya untuk cikgu uh, membuat sedikit kesimpulan ataupun mm. ringkasan kepada pelajaran kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey saya serahkan kepada cikgu kita okay, untuk boleh. merumus. Okey. hari ini uh, kita telah pun mempelajari beberapa perkataan yang hebat. Okey. Mm. Salah satu ayat yang hebat yang kita dengar hari ini adalah membuat keputusan kewangan yang bijak. Ya. Yeah, Jadi Uh, pastikan anda membuat keputusan kewangan yang bijak uh, supaya anda dapat. Um, Dapat hidup dalam Aa, kesejahteraan uh, Keuangan yang baik pada masa akan datang mm, Betul Dan Satu, juga mm -hmm. ah, dan, Oh sorry mention tak lah Tak apa ah. Tak apa teruskan ah, Dan juga konsep smart ya, tadi Ya betul ah, Konsep smart uh, Kita sudah pun uh, ketahui apa mm. itu smart okay. uh, As specific, measurable, okay, uh, attainable, realistic, realistic dan juga time, time bound, time bound. Ah. Bagus Nisa pun dah faham Sama-sama ya, belajar ya. okay. Sama-sama okay. -sama belajar Kata-kata daripada Puan Aida Uh, seperti juga uh, tadi cikgu sang kita terangkan so cikgu sangat berharap supaya pendidikan keuangan ini dapat mendidik murid membuka mata membuka minda supaya kita perlu mengurus keuangan kita dari usia muda Baik. jangan tunggu sehingga kita dah bekerja baru kita buat dan satu lagi pesanan adalah apabila hendak membuat sesuatu keputusan keuangan kita perlulah menerapkan proses-proses iaitu uh, menyiasat ataupun yeah. memahami masalah dan menaakul dengan baik menaakul eh perkataan hari ini menaakul. Okey. Saya harap semua dah mencatat apa maksud menaakul tadi. Betul. Baiklah terima kasih. Uh. Cikgu kita dan cikgu-cikgu Aidah cikgu serta terima kasih rakan-rakan dari SMK Raja Ali Kuala Lumpur kerana sudi bersama-sama dengan kita pada hari ini untuk subjek kita matematik uh, tambahan Matematik tambahan Dan matematik pengguna <laughs> Pengurusan keuangan Jangan lupa kewangan. konsep smart Dan yang penting Mengikut kehendak dan keperluan Betul, InsyaAllah kita Betul. akan jumpa lagi Di episod akan datang Saya Kia. Assalamualaikum Bye Bye Bye, Bye. Bye semua Bye. Baiklah Hari ini saya ingin bincang sedikit Tentang uh, pelan keuangan So dalam erti kata yang mudah Pelan keuangan ni Ialah pelan Yang akan membandingkan Duit yang kita dapat Atau duit masuk Dengan duit yang kita belanja keluar So, kenapa kita perlu buat perbandingan ni? Kenapa kita perlu ada uh, pelan kewangan sebegini? So, tujuan utama uh, pelan kewangan ni adalah untuk membantu kita untuk berbelanja secara lebih sistematik dan membantu kita untuk belanja secara lebih berwaspada serta kita, dia akan membantu kita untuk berbelanja secara lebih berkhidmat Sebagai contoh ya, contoh? Sebagai contoh uh, simple sikit, uh, kita ada RM10 Takkan kita nak beli barang harga RM12, kita kena beli barang dalam RM10 tu juga kan? so pelan kewangan seperti ini dengan uh, bantu kita untuk tengok berapa duit, berapa banyak kita ada dan berapa kita boleh belanja sebab tu uh, memang uh, bagus kalau semua orang ada pelan kewangan seperti ini so that's all for me thank you 5 tips bijak urus kewangan nombor 1 rekod perbelanjaan setiap hari tips nombor 2 hadkan perbelanjaan beli apa yang perlu disiplin ini penting untuk elak belanja berlebihan tips nombor tiga tabung kecemasan simpan untuk perkara-perkara kecemasan okey belajar dari sekarang untuk tabung risiko tips nombor empat buat target atau sasaran simpanan dan akhir sekali tips nombor lima jangan berhutang okey elakkan daripada berhutang okey itu saja terima kasih Adit TV, KPM.